711. Tidak kira bagaimana anda menyebutnya, kerana ia ialah saluran bernama Radio Di My TV bermula 4 November. Kami bawakan kepada anda dunia berita, informasi, bual bicara, lintas langsung, program interaktif yang bermutu tinggi, lagi menarik, menarik. kelainan pastinya, pastinya untuk anda bernama Radio Di Saluran 711, 711 My TV. Ya, yeah, kembali bersama yep. Arif dan juga Khairul Ataupun mm. Khairul dan Arif KA di sini Ya, yeah, betul <laughs> Baik, Khairul kita yeah. Sekarang dalam Klinik Cukai mm. Kita bukan berada di klinik Kita mm. berada Tidak. di Konti Menama Radio Masih lagi bersama Tapi dalam segmen Klinik Cukai mm. Jadi kita nak berbincang soal perniagaan untung atau rugi mm. Wajib hantar borang yeah. nah, B Kita bersama siapa? Kita bersama dengan pegawai dari lembaga hasil dalam negeri Malaysia Hasil iaitu Encik Syed Muhammad Syukri Ben Syed Muhammad Kamil mm -hmm. Ketua Penolong Pengarah LHDN M, Wilayah Persekutuan Kuala Lumpur Assalamualaikum Cik Syed Waalaikumsalam dan selamat pagi. Selamat Bila. hari raya. Selamat, selamat raya, raya hari Cik Said. Dui raya bawa ke tidak? Ha, ah. tinggalkan rumah. Allah. <laughs> Mukanya berseri-seri ya. Ha, ah, ini duit. ada orang yang paling penting ni nak kira refund kita ni. Oh. Ah. Eh, bagi duit raya banyak kira kena potong cukai tak? Allah. <laughs> Okey, hari ini kita nak berbincang soal perniagaan untung atau rugi yeah. wajib hantar borang B. Ya, yeah, ah, wajib. Jadi, wajib berkhunnah. Wajib berkhunnah. Hmm. Baik, untuk yang awalnya Cik Said, adakah setiap individu dua mana menjalankan perniagaan memang wajib hantar borang B walaupun ada yang kata eh perniagaan saya rugi cik hmm. saya. Ha hmm, macam mana cik saya cekab oh. Okey saya mula balik ya. Assalamualaikum dan selamat pagi uh, a Khairul, Khairul dan Arif. Arif. Yeah. Serta para pendengar bernama radio. Uh, kami amat menghargai kesempatan ini dan ingin mengambil peluang untuk berkongsi maklumat tentang uh, tentang pentingnya berkenaan uh -huh. borang nyata pendapatan cukai BNCP hmm. bagi individu yang menjalankan perniagaan, iaitu borang B. Lah. Yeah. Uh, jadi, uh, semoga pengkongsian pada pagi ini dapat membantu pendengar dalam memenuhi kewajipan cukai mereka sama ada perniagaan mereka yang boleh keuntungan ataupun mengalami kerugian. Jadi, oh. so, hmm. itu tak hey. nak lah yang itu, ya? Ya. Yeah. Jadi untuk maklumat pendengar semua, cukai pendapatan dikenakan sejak tahun ke atas individu yang menerima pendapatan yang diperolehi di Malaysia atau dibawa masuk dari luar negara. Mm -hmm. Skop uh, cukai individu ini uh, bergantung pada status mastautin. Mm -hmm. Jika mastautin, cukai dikenakan mengikut kadar berskala iaitu semakin tinggi pendapatan maka semakin tinggilah kadar cukainya. Okay. Dan uh, boleh tuntut potongan cukai seperti dalam atas Cukai Pendapatan 1967. So jika tidak bermastautin cukai dikenakan pada kadar tetap iaitu 30% tinggi itu. dan hmm. tidak layak tidak layak ah hmm. ini uh, bukan pemastautin ah dia kena kadar 30% dan tidak layak tuntut sebarang potongan oh ah, kita rakyat Malaysia dapat potongan tau ya yeah. Dan uh, cukai pendapatan bukan sahaja dikenakan ke atas mereka yang bergaji Tapi juga dikenakan ke atas individu yang menjalankan perniagaan Atau profession seperti sekarang ini ada YouTubers, hmm. Instafamous, Influencer Atau yang membuat paid review selagi mereka oh. menerima pendapatan Jadi, Oh, mereka pun kena juga? Dengar ya, toh. kena oh. Ada ada <laughs> ada buat review ke? Dia macam-macam macam, Dia macam-macam Dia jual minyak urut aira jungle boy <laughs> Jadi kesimpulannya jika anda menjalankan perniagaan atau profession yang menerima pendapatan okay. anda perlu laporkan pendapatan tersebut walaupun perniagaan anda rugi Ooh. Tapi jangan risau wow. ah ha, kalau perniagaan rugi tidak semestinya kena cukai tapi hmm. kalau anda juga ada pendapatan lain seperti gaji gabungan pendapatan akan dikira dalam borang B uh -huh. Jadi masih berkemungkinan anda dikenakan cukai. Mm -hmm. uh, Ramai pembayar cukai menganggap jika perniagaan rugi, tak perlu menghantar dan melaporkan pendapatan. Mm. Ini uh, tanggapan yang salah. Lah. Mm -hmm. Rugi dalam perniagaan adalah perkara biasa. Mm. Tak kira untung ataupun rugi, anda tetap wajib hantar dan laporkan pendapatan setiap tahun. Yeah. Individu yang menjalankan perniagaan, boleh mula melaporkan pendapatan sekarang iaitu dari 1 Mac tahun ini sehingga 15 Julai tahun ini dengan mengambil kira tanpa masa yang Lembaga hasil bagilah. Okey. Laporan ni boleh dibuat melalui borang B atau borang A, ataupun eB di portal MyTax. Okey. Hmm. Maksudnya 1 Mac mulanya akan tamat pada 15 Julai. Hmm. Okey, sekarang bulan April, hmm. 5 eh 5 bulan <laughs> Mei, eh, Jun, Julai. Maksudnya ada 3 bulan lagi cik hmm. saya. Ya. Yeah. Oh, okay. Sebenarnya sampai 30 Jun, tapi kita bagi extension 15 hari lah. Oh. 30 Jun. Betul kalau lah. boleh kerja tu 30 Jun tu dah selesai dah Oh, semuanya. dengar tu kalau boleh kerja. Maksudnya lagi awal lagi cepat lagi betul yeah. lah. Ya. Yeah. Hmm, kalau ada tanggup. refund kita akan proses mana yang dululah. Oh, cepat ha, je dapat. Ha, kan. cepatlah. Hmm. Ari boleh ke cakap pasal kena bayar cukai dia dah lupa dah nak mengira pun dah lupa dah 5 6 7. ah, <laughs> ha, dah bayar cukai belum? Itu bulan. Ha, bulan. Individu dah settle ha, lah. Alhamdulillah. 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 Baik, yang penting sama ada rugi ataupun untung tetap kena bayar cukai eh. Yeah, Tapi betul. dia ada perkiraan-perkiraan dia -perk lah yeah. mesti. mesti. Baik eh uh, Cik Said. Apa risiko sebenarnya yang perlu dihadapi Sekiranya ada antara pembayar cukai ini gagal melaporkan pendapatan mereka. Hmm. Okey, ya ini penting ini ha, ini semua kena kena ingatlah. Ha. Jika anda gagal melaporkan pendapatan melalui borang B ataupun EB Sebelum atau pada 15 Julai setiap tahun anda berisiko dikenakan tindakan undang-undang. Alamak, alamak. <laughs> Pakun je. Hmm. Kegagalan untuk melaporkan pendapatan dalam tempoh yang ditetapkan uh, adalah satu kesalahan jenayah tau. Oh, bukan sivil ni, ni jenayah ni dan boleh didakwa di mahkamah. Aku So benda ni ada dalam uh, uh Akta Cukai lah Menurut section 112 Kurungan 1 Akta Cukai Pendapatan 1967 Jika gagal kemuka borang nyata cukai pendapatan Anda boleh dikenakan Satu Denda antara RM200 sehingga RM20,000 Oh itu satu Atau penjara hingga 6 bulan Dua oh. Atau yang ketiganya Kedua-duanya sekali oh. Boleh denda duit dan boleh kena penjara Oh, takutnya Cik Zahid. Takut. <laughs> kalau dah bayar kenapa kau takut? <laughs> tak, kita baru ada impian nak berniaga ni. Oh. oh. dengar macam ni. Tapi kalau ikut arahan Cik Zahid tadi, tak payah takut. Tak la. takut lah. Ha, okay. Terusnya Cik Zahid. Ha. Lah. Okey. Uh, selain daripada itu, anda juga boleh dikenakan audit. Audit cukai tau. Oh. Audit ini melibatkan uh, semakan menyeluruh terhadap semua transaksi dan dokumen kewangan perniagaan. Uh -huh. Proses ini boleh jadi rumit memakan masa dan boleh menjejaskan reputasi serta kewangan perniagaan. Okey. Jadi hasil menasihatkan pembayar cukai untuk sentiasa melaporkan pendapatan bagi memastikan uh, tidak menghadapi sebarang masalah atau dikenakan tindakan undang-undang. Okey. Hmm. Maksudnya kena audit ini kepada mereka yang tak lapor pendapatan lah. Ya, kita okay. uh, di peringkat jabatan lah di HQ sekarang kan zaman dah maju kan. Mm -hmm. Dia ada guna sistem yang dia tengok indikator. Ada indikator red flag tu kita akan pick up kes-kes tu. Uish, Jadi ya. uh, kalau katakan kes anda kena audit uh -huh. uh, dan anda telah dipanggil untuk hadir ke, ke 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 pejabat untuk kita lakukan proses audit, tidak bermakna pegawai itu suka-suka tau. Dia dipilih secara random berdasarkan indikator-indikator yang hmm. dibuat oh. oleh oleh jabatanlah. Uh. Maksudnya kalau sangkut kat satu dua indikator bakal dipanggil. Ya. Ah. Oh. Jadi tak naklah macam tu. Tak <laughs> nak. Tak nak. Kita cubalah <laughs> <tak nak. laughs> kita cuba belah lah, mm -hmm. eh. Uh, ah. cik saya cuma ada pendengar kita tanya ni, kalau dia baru start berniaga sebulan baru macam mana ceritanya? Sebulan ke ah. apa tu dia Tak payah. Atas ya. oh, <laughs> tak. Okey. Debuk ah. sangatlah. Tak tak -ta ada masalah. Hmm. Uh, mula katakanlah mula perniagaan baru bulan ni mula kan. Ah, ah, apa dia. yang penting? Apa yang penting rekod perniagaan tu kena simpanlah. Oh. berapa belanja berapa uh, jualan hmm. lepas tu belanja-belanja yang berkaitan dengan perniagaan tu semua kena rekod. Uh, nanti saya akan ceritakan sebab dia adalah nanti. Soalan oh. okay. nanti soalan nanti. Ah. Maksudnya beli apa jual apa kena simpanlah. Yeah. Ah. Kalau individu 7 tahun resit semua, yeah, kalau betul. perniagaan kalau perniagaan pun sama. Tujuh tahun juga? Ya, sama. Oh, Okey. Adik, bawa bijak. <laughs> Arif Dia Allah study Boleh bagi mak. Dulu, saya part time dekat LHDN. Kau, oh. <laughs> pernah kena panggil dengan LHDN? Tidaklah. Badi. Jangan, oh, Jangan, jang, jangan jang. doa. <laughs> Okey, seterusnya Cik Syed, kita nak tahu juga lah berkenaan dengan soalan ataupun isu yang kita bawakan pagi ini. Hmm. apa sebenarnya dokumen percukaian yang perlu disimpan oleh individu yang mana menjalankan perniagaan dan kaedah terbaiklah untuk memastikan rekod percukaian ini kekal terpelihara? Ini soalannya. Ah. ah. Kat sini ada banyak ni senarai ni. Okey. Okay. Kalau nak, nak nak simpan rekod cukai ni sangat penting tau untuk pembayar cukai ni. Untuk makluman pendengar, uh, rekod percukaian perlu disimpan sekurang-kurangnya saya ulang 7 uh, oh. tahun. 7 oh, tahun. Tadi tujuh dah sebut tahun. tadi tu. <laughs> Macam saya je sediakan teks ni. <laughs> <laughs> Okey, ini peringatan lah. Uh. Jika gagal menyimpan rekod percukaian, anda boleh dikenakan tindakan di bawah section 119 capital A ya, eh, A besar atau hmm. cukai pendapatan 9967. Uh -huh. Uh, sama juga macam tadi Ada tiga tau denda, Satunya denda antara RM300 sehingga RM10,000 okay. Atau penjara tidak melebihi satu tahun uh -huh. Atau kedua-duanya sekali hmm. So antara dokumen percukaian penting Yang perlu disimpan dengan kemas dan teratur uh, Kat sini saya sebutlah kalau uh. <laughs> Kalau ada pendekar mungkin nak tulis ke uh, Boleh lah Boleh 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 ke okay, uh, pertamanya penyata kewangan perniagaan okay, okay. ini uh, kalau dah berniaga lama mungkin tahulah penyata pendapatan kunci kira-kira penyata hmm. aliran tunai keduanya adalah penyata bank ini uh, rekod banklah uh -huh. ketiganya rekod keluar masuk tunai ini belanja-belanja berkaitan dengan perniagaan uh, invoice pembekal invoice jualan kepada pelanggan uh, voucher pembayaran ini rekod-rekod Pembayaran ni penting ni sebab uh -huh. ia membuktikan kalau kena audit kita biasanya akan minta vouchernya lah. Uh -huh. Ah yeah. uh, berkaitan perniagaan, ini ni uh, belanja petrol, tol, kerahian, alat tulis dan lain-lain, uh, borang tuntutan. Ini jika ada guna wang sendiri untuk perniagaan, ah uh -huh. uh, penyata KWSP dan SOCSO. Dokumen perjanjian yang melibatkan paid review atau perkhidmatan. Oh. Uh, dokumen lain seperti tawaran uh, pinjaman bank, uh -huh. resit pembelian aset dan lain-lain. Uh. Jadi untuk pastikan cukai anda lengkap dan teratur, uh, kat sini sekurang-kurangnya lah kita saya cadangkan lah ya, cara cadangkan. untuk simpan rekod secara sistematik. Ini ni paling paling mudah lah. Ya. Sebab zaman sekarang ni kita dah zaman dah melepasi teknologi maklumat yeah. Orang pun semua dah boleh guna uh, komputer Online. sistem semua mm -hmm. Guna app semua kan mm -hmm. Jadi kat sini cadangan saya di sini adalah Satunya boleh sediakan template Excel Untuk catat duit keluar masuk uh, Tak kiralah belanja, jualan Debit Lepas, kredit kita tu Ya mm. itu tu dah, dah dah pergi pada akaun tu kan mm -hmm. Okey keduanya adalah Rekodkan transaksi setiap hari ini untuk day to day basis tau. Hari-hari okay. rekod keluar masuk keluar masuk tu dalam Excel tadi tu. Okay. Lepas tu uh, buat rekod perbelanjaan bulanan di akhir bulan. Untuk hmm. Excel tadi tu compile balik tengok satu bulan tu berapa jumlah belanja dan berapa duit masuk. Hmm. <laughs> ha, itu untuk tutup akaun setiap bulan. Dan tak akhirnya kompilasi akaun tahunan sebagai rujukan. So kita hmm. dah buat bulan-bulan kan. Yeah. So cukup tahun kita ada satu tahun. Hmm. Ha so apabila ada satu tahun tu senanglah kita nak declare cukai berapa nanti. Yeah. Betul. Ha. Sebab itulah mak ayah kita lama-lama dulu kan. Oh, oh. Kalau yang ada lah dia hmm. ada file Januari, Februari, Mac, ya. Yeah. Ha tapi sekarang cik saya pesan buat Excel yeah, <laughs> Excel <laughs> Tapi macam kalau macam ada yang untuk e-statement tu kita boleh tak apalah kan kita boleh download anytime. Ni ha. yang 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 dapat betul-betul fizikal -betul ni. Ha sebab itulah kena kena simpan, oh, kena catat. Baik. Satu juga Cik Said nak tanya berkenaan dengan ya. Kadang-kadang perniagaan ni ada yang dia bagi sumbangan kan. Contoh ada kemalangan sana hmm. dia bagi sumbangan. Okey, tak apa saya sponsor uh, contoh perubatan RM10,000. Uh -huh. oh, terima kasih. Adakah ada ada. Itu di bawah keraian tadi Cik Said. Uh, ia, ia bergantung. Tadi uh -huh. uh, sumbangan kan. Yeah. Kalau uh -huh. contoh katakanlah ada kemalangan apa kita keluarkan duit untuk uh -huh. sumbangan. Uh -huh. uh, kalau layman lah, layman benda tu kita nampak macam boleh tetapi ini adalah cukai dan ia berkaitan dengan perniagaan kita. Hmm. Jadi kalau kalau uh, itu tidak berkait secara direct lah dengan perniagaan mungkin taklah mungkin tetapi yeah. tetapi kalau katakanlah macam derma Aha. derma kepada satu pertubuhan yang berdaftar dengan kerajaan yang ada mendapat pelepasan section 46 yang berkaitan dengan derma mm -hmm. yang dibenarkan tolakan cukai itu boleh Perlepasan? Boleh. ya pelepasan Perlepasan. ya oh. Oh, maksudnya kena kita derma ataupun sumbang kepada badan yang berdaftar. Ya, yeah. yang hmm. ada dapat pelepasan yeah. kebenaran daripada derma gasil. Yeah. Ah, yang itu kita boleh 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 tuntutlah dan ah. dia akan keluarkan satu risik yang specifically ada tulis boleh dituntut tolakan cukai. Wow. Ah. Hmm. Ada nak wow. derma saya ke? <laughs> berdaftar kan lah. ni? Berdaftar. Saya <identified>. belum niaga <laughs> lagi. Maksudnya dia lebih kurang cukai individu jugalah. Ya, yeah, sama <Henry> saja. Okay. Baik, baik. Mungkin uh, Cik Syed boleh perincikan lagi eh apa sebenarnya pembelanjaan yang boleh dituntut sebagai belanja yang layak untuk perniagaan dan adakah rugi perniagaan boleh dibawa ke hadapan Cik Syed Ha. Okey, untuk makluman semua pendengar, uh, tidak semualah perbelanjaan okay. boleh dituntut oleh individu yang menjalankan perniagaan. Ini uh, hanya perbelanjaan yang benar-benar berkaitan secara langsung dengan perniagaan sahaja yang dibenarkan saya sebutkan tadi ya. Okay. Ini berkaitan directly dengan bisnes yang tuan-tuan dan puan-puan uh, buatlah. Mm. Kalau tak berkait, dia ada 50-50. Dia kena tengok dulu. Mm -hmm. Jadi uh, anda perlu bijaklah membezakan antara perbelanjaan perniagaan dan perbelanjaan pribadi supaya tidak melakukan kesalahan semasa menghantar dan melaporkan pendapatan. Uh, dekat sini ada beberapa contoh, ha. uh -huh. okay? Contoh perbelanjaan yang dibenarkan, uh, uh, contohnya pembaharuan lesen perniagaan, uh, belanja pembaikan dan penyelenggaraan premis perniagaan. Uh -huh. ini, ini kena kena berkait dengan perniagaan yang yang, yang dijalankan lah. Belian bahan mentah dan stok belian alat tulis pejabat, perniagaan itu bil air, elektrik premis perniagaan bukan bil rumah sendiri tau. Ah, <laughs> tak, bukan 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 eh. Itu perbelanjaan persendirian. kalau rumah sendiri. Sewa premis perniagaan yeah. dan a uh, upah pekerja lah, Upah pekerja. Manakala uh, belanja yang tidak dimandangkan uh, belanja peribadi, okay. uh, gaji pemilik perniagaan. Uh -huh belanja modal ini belanja modal ni kalau contohnya pembelian komputer peralatan hmm. pejabat ini aset kepada perniagaan tu. Oh, ha itu belanja modal. Oh tak tak boleh eh. Tak, tak di benarkan. Tak itu pe, pe, pembelian aset. Belanjaan oh. penubuhan perniagaan ini untuk uh, bisnes startup lah. Bisnes startup hmm. ta, belanja ni tak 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 ta, ta benar. Hmm. Lepas tu belanja susut nilai, ambilan tunai ataupun stok. dah dah pun nama ambilan kan. Hmm. Ha ee uh, perbelanjaan perjalanan dari rumah ke premis perniagaan. So T maknanya macam kita hari-hari nak pergi kerja tu minyak-minyak dengan tol itu tak boleh. Tak boleh. Itu nak tak boleh. My list tak boleh lah. Itu tak boleh. Itu lah. <laughs> Kalau ha. nak claim claim yang berkaitan dengan uh, perjalanan nak pergi jumpa klien ke, ha, ha itu boleh. Ha. Sebab ha. dia memang untuk bisnes. Betul. Okay. Ha. Dan uh, yang biasanya Kalau dalam audit tu Ramai yang buat silap uh, Belanja penalti Denda ataupun kompaun pun diklaim juga So itu tak boleh Sebab dia adalah Kesalahan yang memang Kena bayar Tak bolehlah nak klaim cukai Jadi hmm. dia macam Macam Uh, dah kena denda lepas tu nak claim denda. Ah, <laughs> contohnya Cik Said, contohnya. saya nak pergi jumpa klien ha. untuk perniagaan. Ha. Tapi saya salah parking kena saman dengan polis. Aha. Maksudnya saman tu tak boleh claim. Tak boleh claim. Ah, oh. kita bagi contoh ha. terus. <laughs> tu dah faham. Sudah faham. Lah. Sudah faham. Ah. Sudah faham. Yelah bekas part time dekat LSD. Serius tu? Eh tak ada. Eh, tak ada. Okay uh, Cik Said kita nak tanya juga panduan. Ya kita dah faham dah apa yang boleh claim perbelanjaan dibenarkan perbelanjaan tak dibenarkan alhamdulillah kita dah faham. Apa sebenarnya panduan yang perlu kita ikut untuk kita laporkan pendapatan dalam e-filing punya hmm. Cik Zain. Okey, seiring dengan pelaksanaan mandatori penggunaan e-perkhidmatan yang bermula pada 1 Januari 2024 tahun lepas ah, yeah. pembayar cukai kini boleh melaporkan pendapatan mereka melalui platform e-filing yang boleh diakses melalui portal mytax di mytax.hasil.gov.my. So bagi pembayar cukai baru anda boleh memohon nombor pin di portal mytax dengan mendaftar menggunakan eKYC uh, melalui foto atau eCP54D menggunakan maklumat yang telah diperakukan seperti alamat email berdaftar. Yeah. Uh, jika anda terlupa kata laluan anda boleh menetapkan semula dengan klik butang lupa kata laluan. Selepas memasukkan nombor kad pengenalan, kata laluan baru akan dihantar melalui email berdaftar. Ni macam biasa lah. Hmm. Kita biasa guna internet kan ada selalu lupa password. kan Jadi lupa password lah. Hmm. So ada option lupa password. So isi saja ikut dia punya instruction dan uh, dia akan hantarlah kata laluan baru melalui email berdaftar. Tapi uh, jika email yang berdaftar dengan uh, pihak hasil sudah tidak digunakan lagi, anda boleh mengemaskini atau menukar alamat email melalui borang maklum balas pelanggan di laman hmm. web uh, lembaga hasil World, uh, www hasil.gov.my di bahagian hubungi kami. Okay. Itu, saya ada masalah dekat situ. Walaupun saya tak ada perniagaan tapi saya ada masalah dekat situ. Sebab e-mel saya e di tempat kerja yang lama. Uh -huh. uh, tapi sekarang dah sudah tidak bekerja. Ah uh, so boleh buat macam tu jugalah. Ya, yeah, boleh. Uh, boleh juga Arif eh. Jangan <laughs> jangan lupa dia guna borang maklum balas pengguna. Oh. Uh, dan cari link yang ada tulis tu hubungi kami. Baik. Hmm. Jangan salah borang, Kairol. Ah uh, hmm. Tak, jangan saya tak ada penegri lagi. Dan okay. satu lagi ya. Okay. Ha? Satu lagi, satu uh, lagi. Sekiranya berlaku masalah seperti CJ Digital tamat tempoh CJ Digital ni dia ada ada. Uh, tamat tempoh dia dia 3 tahun. yang My okay. Digital tu ke? Ah uh, cik ah uh, cik saya kan? CJ Digital tamat tempoh kalau anda akses uh, e-filing tu ataupun MyTax tu, kadang-kadang mungkin dah dah luput 3 tahun dia hmm. akan keluar CJ Digital tamat tempoh. Ding. So anda boleh memperbaharui CJ tersebut dengan hmm. memasukkan nombor kad pengenalan dan kata laluan seterusnya klik butang hantar. Dan uh, macam saya kata tadi lah, tempoh sah CJ Digital adalah 3 tahun, 3 tahun sahaja. Tahun. Baik, baik, mungkin uh, cik Syed soalan seterusnya. Apakah manfaat sebenarnya cukai yang boleh dikongsi untuk meyakinkan individu yang menjalankan perniagaan agar melaksanakan tanggungjawab melaporkan pendapatan dan juga membayar cukai dengan penuh kerelaan hati? <laughs> Relia bukan paksa. <laughs> ha. Kerelaan hati ni. Okey dengan mematuhi kewajipan untuk melaporkan pendapatan anda dapat meningkatkan imej dan reputasi perniagaan di mata pelanggan, pelabur dan pihak berkuasa. So ini menunjukkan komitmen anda dalam menjalankan perniagaan mengikut undang-undang percukai negara. So kalau katakan uh, anda hantar borang Lepas tu uh, Macam biasa lah mm. Tapi tiba-tiba Kena audit Jangan takut. Jangan takut Jangan takut Sebenarnya kita Bukan nak cari kesalahan Kita nak bantu Kita nak Bagi rekod Kalau audit tu Kita nak bagi rekod tu Betul cantik mm. So apabila selesai audit Dengan kerjasama Tuan-tuan dan puan-puan semua uh, Kira macam Satu Kelegaan satu, kelegaan. kelegaan lah mm. Dia dah, dapat satu Repo yang baik Dekat Yalah. situ mm. ha. Selain daripada itu Anda akan lebih mudah memperoleh insentif insentif dan pengecualian cukai daripada kerajaan jika anda patuh dalam urusan percukaian setiap tahun. Insentif pelaburan ini dalam sektor tertentu, bantuan penyelidikan, pembangunan serta kemudahan untuk pemilik perniagaan kecil dan sederhana. Hmm. Pembayar cukai yang uh, teratur memberi peluang kepada kerajaan untuk menyediakan sokongan kepada perniagaan. Contohnya, program latihan, pembiayaan mikro, oh. uh, bantuan teknikal yang dapat membantu perniagaan berkembang dengan lebih berdaya saing. Hmm. So, jadinya, uh, dengan melaksanakan kewajipan sebagai pembayar cukai tepat pada masanya, juga mengelakkan perniagaan anda daripada dikenakan denda atau tindakan undang-undang, proses audit atau uh, siasan cukai boleh menyebabkan kos tambahan dan gangguan kepada operasi perniagaan yang boleh dielakkan dengan mematuhi peraturan cukai. Hmm. Dengan menekankan manfaat-manfaat manfa ini, uh, individu yang menjalankan perniagaan akan lebih memahami bahawa membayar cukai bukan hanya kewajipan tetapi juga langkah penting untuk memajukan perniagaan dan menyumbang kepada kesejahteraan masyarakat secara keseluruhan. Ya. Yeah. Mm -hmm. Itelok pasal memajukan perniagaan yeah. dan juga menyumbang kepada kesejahteraan masyarakat secara keseluruhan mm -hmm. dan satu lagi ya menjernihkan track record perniagaan kita. Ya. Oh. Yeah. oh itu paling penting juga supaya kerajaan confident dengan peniaga kita. Wah. Oh. Wah. Dan ya. <laughs> <laughs> awak jangan wah sangat. Cik Said sila pantau dia. Okey. Kita good boy. Cik Said di minit-minit yang terakhir ni mungkin sedikitlah untuk kita akhiri slot klinik cukai hasil kita ini untuk Cik Said kongsikan pesananlah ataupun amanat penting kepada pendengar khususnya mereka yang terlibat dalam dunia perniagaan ni. Ayuh. Sebagai penutupnya saya bagi pihak hasil ingin mengingatkan semua pendengar terutamanya pembayar cukai agar tidak menunggu saat akhir untuk melaporkan pendapatan. Laporkan pendapatan anda selewat-lewatnya sebelum pada 15 Julai 2025 melalui perkhidmatan e-filing yang boleh diakses di portal MyTax. Ya, ingatlah cukai yang anda bayar bukan hanya untuk kepentingan kerjaan Tetapi juga untuk pembangunan infrastruktur dan perkhidmatan awam Yang memberikan manfaat kepada seluruh rakyat Jika ada sebarang pertanyaan atau kebimbangan mengenai cukai Jangan ragu untuk menghubungi pihak hasil Kami sentiasa bersedia memberikan khidmat nasihat dan bantuan bagi memastikan urusan percukaian anda berjalan lancar. Hmm. Uh, terima kasih atas perhatian anda pada pagi hmm. ini. Hmm. Semoga perniagaan anda terus berkembang dan mencapai kejayaan. Hmm. Ingat, yeah. cukai oh. anda. <laughs> Masa depan kita Cukai ingat. anda Masa depan yeah. kita Awak ingat Tentang. tak? Cukai, Cukai anda, anda Masa, masa depan, depan kita Apa-apa masalah Apa-apa yang berdebor Dekat hati tu Call uh. saja LHDN yeah. M Minta advice Dia akan bimbing kita yeah. Sampai kes kita settle Betul uh. Kami bukan along Kami nak tolong <laughs> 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 Kalau call LHDN tak jawab uh. Call Cik Said Cik Said uh. <laughs> Okey baik Apa pun terima kasih Kepada Cik Said uh, Muhammad Syukri Said Muhammad Kamil Ketua Penolong Pengarah LHDN. HDNM Wilayah Persekutuan Kuala Lumpur Tadi awal-awal Cik Syed kata dia nervous. nervous, Tapi sekali dia buka mulut hm, Kita yang tersiduk <laughs> Terima kasih Cik Syed Terima, terima kasih saya kasi. Selamat Hari raya, raya Selamat Hari Raya Hari Raya Selamat Hari Raya Hari Hari Raya Nak bawa ah. panas ah. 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 ah ah itu kena tanya HQ. Baik, apa pun kembali selepas ini terus bersama kami di Benama Radio. Untuk anda. Klinik cukai ini dibawakan oleh Lembaga Hasil Dalam Negeri Malaysia cukai anda masa depan kita.